padu, serat. Serat padu, serat padu. Yeah. Serat padu, guys. Okay guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, hari ni aku dekat Seri Selangit. Kau tengok tu pangkuk. Okay guys, seperti biasa, hari ni aku bertur dengan kayak aku, MAJM itu, dengan ada grup-grup kabut. Okay guys, jumpa spot. Okay guys, aku buat rawai ya. Hari ni buat jahit sikit, pakai rawai. Okay, jumpa spot, bye. Okay guys, dah lancar. Hari ni sama juga ara tunda. Walaupun aku ada pengayuh pedal kaki, tapi tetap juga aro tunda. Kita pergi kat spot sana untuk turunkan rawai. Jom. Okay guys, lepaskan rawai. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkut dah. Weh, bawa belik lah. Okay, roll. Stop. Tarik, tarik sikit, tarik sikit. Jap, nak mark location. Nak mark location, jap. Nama? Okay. Tapi aku pun tak pandai balik nak cari balik. Kau ah. Okay guys, dah settle untuk rawai. Jom mancing, mancing. Patah balik. Okay guys. Guys, sekarang dah pukul 11:22. Masih lagi tak ada hasil. Ketuk jeep pun tak nak makan. Maya pulu pun ni lah. Kita tu goreng lah ajak gini. Aduh, kita tak nak makan lah. Air sejuk 29.9. Udang pula tak beli. Hai, tengok ada juga yang dah try. Kita ni tak start lagi. Tak apalah.
Kalau rezeki adalah ya. Masih sport lagi. Tengoklah ketuk-ketuk. Ya. Yeah. Ada selesai aku akan update kat korang. Alright. Bye. Kena makan habis. Mepolo. Kita main polo je lah Arul. Eh? Besar-besar? Ha? Ada? Tak ada? Asal pula? Tadi dapat ikan apa tadi? Serat-serat tadi? Puluh je lah. Boroi. Boroi. Ui, padu. Ui, puluh padu, puluh padu. Ui, tekan lagi. Strike, Abang Zam strike. Alah, duri. Bapak besar. Duri pakai jeep eh. Duri pakai jeep.
dapat sotong, dapat sotong lagi. Jadi aku dapat sotong. Dapat sotong, dapat sotong. Padu sat. Tak padu, tak padu. Yeah. Tak padu guys. Dah. Allah rezeki. Tak padu lagi. Tekan lagi. Alhamdulillah. Lagi guys. Try lagi. Ha. Cuba lagi. Selah kuning. Tak lagi dah. Alah, ikut. Tadi 2 kali kena sambar dengan ni. Kenapa lah pakai 10. Okay guys, selamat pagi. Hari ni aku turun dengan Arul. Naik kabut dia. Aduh, pergi ke spot. Hari kedua dekat Siri Senanging. Okay guys, Strat. Huh, berapa singa? Jaya. Okay guys, hari ni hasil tak memuaskan. Ini aku dah siap-siap on the way nak balik. Okay guys, so, terima kasih jangan lupa like, share, subscribe.